Anugerah Juara ke-35 dah semakin dekat, guys. Debaran dia dah terasa sangat. Debaran AJL. Nak lagi berdebar? Jom saksikan persiapan di sebalik tabir AJL 35 dalam Debaran AJL 35 bersama Haziq dan Sherry. Very unique. Betul tak? Dan lain daripada yang lain. Come on. Do your thing, boy. Sabtu 13 Mac, 5.30 petang, secara langsung di TV3.